Ya, Vivi Obor, Vivi Tahu? Oboroi kan namanya. Why? Thank you. Thank you. Ih, ramai orang pula sayang kakak hari ini. Thank you. Thank Why, you, thank you. Rajun. Thank you, Rajun. Thank you. Thank you. Satu, satu. Thank you, thank you, thank Okay you, lah thank tu. you. Dia bagi satu-satu. Akan nak, dia bagi berapa? Thank you. Kamu nak rasa nak puan balas. Prince. Thank you, Thank Prince. you, Rajun. Uzzat. Hai, hai. SK Rocky. Hai, Momin Mia. Momin Mia. Nah, lepas tu? Tak tahu lah bagi kamu apa. Kamu bijak. Thank you, Cacu. Bagi saya win. Nak nak main game. Kamu je main game. Pasal orang dah kalah tak tahu nak buat apa. Rugilah. Taklah. Kamu kan ni dah ada PhD. Assalamualaikum. Buat apa? Tengah ni. Main win tak win. Siapa win? Dia win tak win. Siapa win? Assalamualaikum. Assalamualaikum Faizal. Joy. Hai. Poros Assalamualaikum, selamat malam Kak. Waalaikumsalam, selamat malam juga. Amu, kakak nak amu nyanyi lagu Nira Putai. Eh, amu tak nak lagu tu. Joy, assalamualaikum, bagaimana saya? Aduh, kakak suka lah dengan lagu tu. Kalau suka, belajar lepas nyanyi. Amu dah kalah kan? Alhamdulillah, ya, apa lah. Kamu tak hafal lah dia punya tu. Senang kutai dunia harali kutai. Apa dia? Akak main bantai je memang lah. Kamu nak saya balas. PhD tak boleh main-main. Ha? Hai, Syahadat Razu. Apa dia kak? Tak ni. Cacu cakap PhD tak boleh buat main-main. Tahu pun. Sebab tu lah Cacu. Saya tak tahu nak bagi apa dekat kamu. Kamu tahu semuanya. Kamu tahu semuanya. Pandai-pandai je. Tahu apa? Okay, good night. Okay, good night. Kamu, kalau kita kat sini kan, kita kan ada lorat kan. Macam Kelantan, Makeh. Kalau orang Melayu cakap, kita yang cakap makan semua kan. Kalau kat Bangladesh, dekat distrik mana yang dia macam ada jenis yang lorat macam tu? Ada dekat Nuakali. Lepas tu Nur Kali macam mana dia cakap dia? Minum satu cawan air. Alah, satu cawan air. Kamu satu botol, satu gallon minum air. Alah, kamu malulah nak cakap bahasa dia orang. Tapi kamu faham je. Selain daripada kalau Nur Kali selain dia, dia cakap air tu honey ke? Dia cakap air tu honey, dia cakap pani. Lepas tu kalau Borishal pula, dia takkan cakap ami. Dia akan cakap air. Air balasi. Air balasi. Dia takkan cakap ami. Apa khabar? Kira bahasa Borisha ni macam slay-slay girl punya lah. Lah. Macam diva-diva punya bahasa Thai. Diva-diva? Bukan macam diva-diva. I. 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 A-I. A-I-I. Amo, Cacu cakap suruh Amo minum air satu cawan. Assalamualaikum. Salam dari Singapura, Kak. Waalaikumsalam. Kebanyakan lelaki di Borisha berasal dari Bangladesh. Memanglah Borisha kat Bangladesh. Astaghfirullahalazim. Allah wala quwwata illa billah. Ya Allah, subhanallah, berkah. Tak nama pun Borishal. Borishal memang kampung ada lah. Ai tu moy Borishal. Hai. Ana dundung ni, ana dundung jomel ni siapa? Nak suruh kamu buat apa ni? Bila kamu dah kalah tadi, takkan berhenti. Kamu yang suara kamu nyanyi. Suara tak ada. Kamu nyanyi boleh je. Tapi takut jadi semua orang lari nanti. Dah tutup lah. Nyanyi lah. Lah. Suara kamu cakap macam ekor. Suara kamu macam ekor. Oh, ni kota. Muka amai deko. Boleh pusing lah. Boleh lah. Deku nakyo, asyik-syik-syik, ni rapota. Eh, aku mendapat train. Thank you. Aku punya suara tu. Suara tak sedap pun gigi. Thank Siapa you so bagi much. Ina Yusof.
Wow, dapat train. Dia keluar train kat bawah tu. Tak adalah. Keluar plane. Keluar train lah. Wow, suara tak ada. Bukan tak reti nyanyi. Nyanyi boleh. Bantai je. Ya, semua boleh nyanyi. Suara ni tak sedap. Suara ni. Nasib baik TikTok. Kak buat gapo tu. Buat live lah. Buat gapo lagi. Selamat malam kak. Selamat malam. Borishal bang ada setelah iyalah. Train, Ambu dapat train. Bila yang saya kata Borishal tu London? Borishal tu kat mana cantik kan berdua dengan makeup? Ya. Yeah. Ini tak pakai makeup. Ini filter. Ah ni tak payah bagi filter kejap eh. Ah ni tak ada filter. Ni tak ada filter. Okay. Kita pakai filter. Ni tak ada filter lah pakai filter. Wow. Tak, tak payah bangun di sekolah tak? Nanti yang ke got married. Amu, Abu got married 1998. Then Amu got my brother 1999. And Amu got me 2002. Later got my first brother, mana Choto brother. Choto. Abu. Choto bye. 2003. Tak ya tahu saja je. Kita kena mix lah. Kita kena slay. Eh, nak mix Bangladesh in Malaysia saja. Inggeris tak ada kena mengena pun. Nak mix konon. Dong. Bijak. Pas Aro, Amar second, Aro. Choto bye. Aro. 2006. Amar Aro. Choto, Choto. Ar. Aro. Aro Amar Choto Aro. Choto Bun 2008 Amar last Choto Bay Aspar 2013 So if you want my cat I don't know only aku know my cat birthday. Assalamualaikum kakak sama muka ya. Waalaikumsalam ya sama muka. Sama ke? Mem, speak motion language. Sama, tak sama pun. Hey. Actually, my face are more like my father. Abu. Abu, tumar bunyi cerah dah. Tumar muter. Tu marbun tu buri mada, cera dah tu marmutun. Nak mu amar mutun ke abu mutun. Assalamualaikum, salam Husin. Akak nyanyi lah kak. Eh, cana cu. So. Allah. Apa? Muri-muri. Itu Jal Muri lah. Assalamualaikum salam. Jal Muri ni nak kira macam nacur? Macam nacur. Kau cuma istilah. Hai, Rosma. Amin awan cuma tu bisti. Assalamualaikum kak. Kami salam. Santu Marsila. Cuma nak senap nara, nara balasi. Makan, makan, makan. Kakak, hello, hello, Ali Mintu. Cepat kak. Main lagi. Mana awak punya cacu tu? Cakap dengan cacu, mana cacu awak? Cacu. Cacu, nak ubi lagi cacu? Cacu gesa kak. Ini sega. Ini sega. Cuma cucu. Jan, dosa aku cucu. Bila baca ni dosa.
Dideko, gaite deko. Aku buat lagu tu kan nanti kak. Dekat TikTok Aunty Sarah tu kan banyak lagu Bangladesh yang baru-baru kan buat TikTok ah. Semua yang senang-senang nanti nak ikut lah. Siapa kata cacu tak ada cacu nanti lah. Eh, ingat pergi toilet tadi. Ingat. One, two, three. Yeay, tengok tu. Yeay, menang. Thank you, cacu. Cacu, dia bukan pergi toilet. Dia tengah buat something. Buat apa? Buat dia lah. Awak dah 9.90. Wow. Iya. Yeah. Thank you, Cacu. Bagi Cacu Jalmuri. Oh, lepak. Cacu tengah lepak lah. Yeah. Cacu. Ah, cepat. Macam mana Cacu bukan Cacu? Nak main game tapi Ayub tak tahu Bacu. Nak cakap apa. Kamu nyanyi lagu Ayub Bacu. Ayub Bacu. Kamu ni suara tak ada dah lagu lagi. Belum kalah lagi. Tunggulah sendiri. Tunggu sama anak cantik. Ha. Habislah bersih. Ha. Ayub Bacu dalam tangan tau lagu. Tapi suara lah tak sedap. Cakap dengan Cacu. Nanti kamu nyanyi tutup telinga. Takut telefon dia pecah. Dengan telinga dia pecah sekali. Allah. Thank you Cacu. Bagi gift tadi Cacu. Thank you. Cacu masuk tempat kamu. Excuse me, not my cacu, okay? Lepas tu, my devil. Devil. My devil. Cacu! Devil! Abu, tengok amu, Abu! Jan, tu mama yang ada ko, Jan. Cacu! Devil! Amu dah win banyak kali dah. Tu kan nak menang tu 111. Itu. Kakak awak banyak pokok makan pokok. Thank you, Cacu. Thank you, Ibrahim Bhai. Thank you. Eh, Ibrahim Bhai portal dah ambil live call give di bunga ros. Onek gila. Thank you. Eh, mai dapat air tu. Kamara budi se. Jan, asyul strawberry pahit dah mana? Tumi jan ami pasang tu kuri. Maya cai se, maya. Eh, syaitan. Amal lagi yang kilo pani dah. Tumi tu eh, lal pani kau na. Dia je amare. Eh. Abu kilo maya cai se. Come here and get it. Maya cai se, I get it, I get it. Kakak minta cana cur. Abu bagi yang kakak ambil ni. Kakak minta memanglah Abu bagi. Kakak oh, minta cana cur. Itu bukan cana cur, itu jalmuri. Abu nak apa? Cana cur lah. Jalmuri. Cana cur dalam cana cur tak ada muri dalam dia. Ya. Yeah. Dalam tu tak ada muri. Kakak tanya rumah kita ada muri ke tak? Oh, akan nak ni lah. Nak tak dalam tu. Thank you, killer boy. Thank you. Syam. Cacu. Apa benda? Satu je cacu buat. Akak lebih satu. Oh, akak menang. Tiga, satu. Kakak menang. Yeay, kakak okay, menang. Yeay, kakak menang. Yeay, kakak menang. Yeay. Okay, cepat. Lagu Ayat Bacu eh? Tak. Tahu nak suruh buat apa dah kata air kat kamu jap. Thank you, Cacu. Eh, mana pergi? Baru nak nyanyi ni. Nanti minum air dulu. Kamu kalah eh, minum air dulu lah, panas. Baru nak nyanyi.
Cepatlah duduk, Buri. Kamu dah nyanyi dah. Kamu dah nyanyi dah. Kepo kau tak dengar? Kamu dah nyanyi, betul tak kak bangun? Cuba tanya dia orang semua. Tak ada, sekejap je nyanyi, kau tak dengar. Lagu tu memang sedap, bai. So Deep Dust. Memang sedap, tapi saya suara tak sedap. Cuba menyanyi sikit lagi, yeah, bang. Satu, dua. Nodira bukit cat poreche. Cik, apa tu? Apa tu, kak? Kucing cakap jangan dengar. Nanti esok pagi tak boleh bangun. Cat poreche bundur gai. Dewe, dewe nach uteche. Bundu corche amal nai. Dah. Kan jatuh, kan? Takut ni terangkat tak? Oh. Oh, Amar Syuki. Cantik ya? Ya, kucing pun takut. Jangan nyanyi pun. Maka maki. Itu tahulah. Kakak, apa khabar kamu semua? Ayo, bacunya lagu banyak. Amir, kita lawan lagi. Lawan lagi. Tak payah lah. Takutlah tu, takutlah tu. Relax lah, baru kan lagu tadi. Cacu nak habiskan cacu punya ni. Apa dia? Cacu, banyak bagi. Cacu, game cacu. Dah menang dua kali pun saya dah alhamdulillah. Kakak, abang macam mana tak nampak abang? Wah, thank you cacu. Ya. Abang dekat. Abang saya masih kat hospital. Amun kena bangsa ni, pangkar aja. Waalaikumsalam. Kodip das. Cuk bondo kau lagi. Kuise. Hai, aku betul suka satu Malaysia. Thank you, cacu. Thank you, cacu. Ni akak rekod lah, menang ni, menang tipu ni rekod. Amun. Hai, hai. Eh, serius lah. Kamu tahulah. Dekat TikTok ni kan, kalau kita nak beli follower pun boleh tau. Tapi kamu tak pernah buat macam tu. Ha. Iya. Macam satu video akak buat. Dengar. Satu video akak buat, akak nak bagi dia punya like. Naik pun akak boleh beli. Like tu. Tahu. Tapi akak tak pernah. Diorang boleh. Tahu je, oh ini anak. Oh ini anak masuk. Baik, pop terus follow. Assalamualaikum Babi. Assalamualaikum. Hai, hai. Hai, Alamin. Muhammad Alex. Ya. Yeah. Thank you, cacu. Kakak, aku dulu kerja di Malaysia tapi sekarang kerja di Kuwait. Orang Malaysia sangat baik sama aku. Oh, ya ke? Alhamdulillah. Syain Mola. Tapi kamu tak tahu siapa bagi trend tadi tau. Itulah, dapat train tu. Kena check lah tu dapat. Amla tak sempat bagi sebab sekejap je dapat. Tak, aku dulu kerja di Malaysia tapi sekarang kerja di Kuwait. Yes. Dah baca dah. Aku dah baca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang 9.4 minit kan? 11.20 kita tu. Kamu rasa yang balas. Apa khabar, khabar baik? Thank you, cacu. Amu. Awak banyak cepat semua pandai. Mana dia cepat. Amu, kakak nak pergi mengaji dulu. Pergi mengaji. Aku nak buat Sarah, gumau. Pore. Bangladesh style. 11.20 saya tidur. Ha, Bangladesh style. Lepas tu letak kerongsang besar-besar. Amin Bangladesh jaci. Okay, bye. Hati-hati ya, kak. Hati-hati. Okay, thank you. Assalamualaikum, babi. Kemana saya balas? Kobe banget sejat. Naim ni. Mana pula hilang ni. Tadi nak menang sangat. Cik kakak. Oh, cik kakak. Ah.
Oh kakak. You. Itu tekan. Bangladesh. Time. Itu je. Bangladesh time. Sepatutnya kau usah lagi besar tapi tak ada. Apa ni bayar saya kan? Aircon dah tikur tak saya awas. Aircon tu. Terus tak nampak ke atas kamera. Thank you Baya. Eh Baya Cacu bagi tadi gift. Cacu masa Baya, saya Baya Cacu. Boleh Bangladesh laku. Apa yang laku? Apa ni lah? Tahu. Boleh Bangladesh apa tu? Bisu tak kerja ke? Oh besok. Tak apa, kerja ke tak kerja is none of your business. Now look at my ni. Bangladesh time. Kilek. Kilak tomar amu na tomi sangkut-sangkut. Amar amu. Amu lek lek lek. If you sleeping early, you just miss your one night has gone from your life. 11:20 tutup. Kakak sudah hilang lah. Sudah hilang eh. Saya ada. Saya tadi pergi buat tutorial. Bangladesh style. Tak jadi tu. Masa dia ada. Tahu ni. Apa? Banyak-banyak ni. Satu dulu je. Dulu saya alam pergi tidur dulu. Saya dulu balik Bangladesh. Saya punya Monica auntie dengan Moshumi auntie. Pakaikan saya tudung tau. Ush. Diorang pakai sampai dua tudung tau. Tapi saya cakap satu je lah. Saya pakai lah tudung saya. Pasal dulu letak kongsang besar. Ada nanti saya tunjuk amu. Dalam video amu ada. Bangladesh eh? Ah, masa selang tu kita pergi mana? Hai Anik. Thank you bagi gift. Kita pergi mana time tu yang ada Rohan? Ya Rohan ikut seorang-seorang. Oh, kita pergi Kalibari. Rumah Monica Anti. Kita pergi Kalibari. Kita semua pakai jubah sama tu mu. Jubah muas tu. Oh, tu. Kita pergi ni Sunargau. Jadugor. Dah sihat semua sihat? Ha, Sunargau. Pergi kali barik tu yang nepot tu. Eh, tu kau melagat eh? Tu kau melagat. Muktapur. Naik bot. Best betul lah. Tapi tu lah. Tidur troller, dekat atas troller, pun. Troller, nak troller. Bye-bye. Gerak dulu. Bye-bye Cacu. Thank you Cacu. Assalamualaikum. Ada tak semua? Raya shopping lah. Memanglah raya shopping lah. Tapi abang saya dekat hospital. Saya kena hormat. Kesianlah abang saya. Saya kat sini happy-happy shopping-shopping. Abang saya kat hospital sorang-sorang. Kesianlah dia macam tu. Caci Amar Basa Sunargo Jadugur. Oh, Thai. Royertas. Mana oh, Thai. Assalamualaikum, si. Hai, waalaikumsalam. Jadugur, Tinbar ke sini? Tumi nama lo ke sila? Guna nanti. Kak, you mana Bangladesh tak Malaysia? Waalaikumsalam. Ini jalan cuni pedas. Ha, jalan cur kan bukan jalan muri. Tak ingat akan makan dengan muri. Ada muri dalam tu. Kamu cakap jual muri ke ada muri? Tahu, aku tak tahu. Kalau jual muri kan dia punya paket kan merah lagi. Dia merah, hitam tak ada. Kakak ada pergi barang dia sekarang? Ada. Saya pernah pergi barang dia dua kali. Allah tak boleh. Hi, where are you now? You and your mother. House. Home, home. Bandar Sanwe. Tauhidul Islam. Hai, hai. Assalamualaikum Jaafarullah. Waalaikumsalam. Maisara sekarang mana? Dekat rumah lah. Apne chile ke mona samar chile ke no hospital ya sir. John Tita Gomda sana. Saya ada mix Bangladesh. Jadi orang boleh cakap, kau ni macam budak Melayu lah. Kau ni macam budak Bangladesh lah. Boleh cakap. Saya ada dua. Saya mix.
Bilal kan, itu bukan suami saya yang sakit tu. Yang sakit tu anak saya. Tadi pada orang Melayu tanya. Yang dalam video tu yang sakit tu suami ke? Yang tadi perempuan Melayu tu. Orang cakap tak adalah. Itu anak saya lah. Anak dia kata, ya anak saya. Suami pula. Handsome ni suami aku, handsome boy. Cara anak ibu jalan. Nampak cakap tu betul budak Bangladesh. Comel kan? Tapi mu hari ni kalau aku nak tahu. Amu kau nak tahu hari ni kan. Kakak tak pakai apa-apa filter ke apa tau mu. Ini memang normal punya. Kakak pakai ring light je. Yalah. Ring light tu memang untuk terang kan. Kakak you duduk Malaysia mana badan sunway. Memang lah comel. Terima kasih. Terima kasih bila doakan. Yelah manalah kami tahu kan. Tapi kami doa untuk dia cepat sihat. Terima kasih. Terima kasih Bilal kan. Doakan untuk anak saya. Amin. Saya. Of course cute saya. Masya Allah. Kak, saya rasa nak sesemut. Malam ni makan ice cream boleh tak? Boleh je. Thank you for calling me cute. Yang mana saya balas. Okay, kita ada lagi 8 minit je. Siapa nak tanya soalan, tolong tanya sekarang. Serius? Mood serius? Sama-sama, amin. Tahu tak? Tahu mata kak. Tahu matamu. Tadi baru aku nyanyi satu lagu tu. Nisha lah gila ore. Sarah, makcik dah ngantuk lah. Baik korang pergi tidur. Amu saya kalau ngantuk, amu saya cakap. Kakak dah, jom kita off live. Itu bukan amu ngantuk. Amu tak nampak tulisan. Tu yang amu kena macam tu tu sikit. Mama main main TikTok. Kita ada 7 minit lagi baki. So, cepat-cepat tanya soalan. Cakap pasal bangat dia sekarang. Aro short minute baki ase. If you all want to ask question, do you bahasa Inggeris kan? If you all want to ask question, please hurry up. Jadi apne post karo pula. Jadi karo pula. Itu bahasa Inggeris. Jadi karo. Memang kata kat bahasa Inggeris kan. Tatari prosno koren. Okey. Saya pun duduk sana juga. Ya, awak duduk mana? Hai kakak, how are you? Hai. I'm fine, thank you. Taratari koro. Amaricha, yes, kan? Astan Mahmud. Amaricha. Amanti. Hai. Malaysia Selangor Taki Bang Bandar Sunway. Hai. Ambil baluasi. Alah, kenapa Kaif Muhammad Syah bayar baru masuk? Nak offline dah bayar ni. Dalam moderator pula tu. Assalamualaikum salam. Saya sangat cepat. Tahu bayar, kenapa bayar baru masuk? Assalamualaikum. Bandar Sunway Taki, Bandar Sunway. Nice. Thank you. Major Khan, Cacu, Ami Malaysia, Bandar Sunway Taki, Selangor. Nice. Thank you. Tai. Mama Barik Jai. Hello. Hai, kamu nak siapa? Nasi balo. Rumah cacu. Tai. Mama Abang Jai. Oh, am I cute? Thank you.
Kenapa tak jawab? Nak bangla leka portal pada awak, ni. Awak cakap tadi, awak cakap. Google tu nasib baik bagus, nice babi. Saya pun duduk sana juga. Pasal kalau awak, awak duduk mana? Mana? Saya tanya awak. Awak tak jawab apa saya tanya awak. Tumah babar marnam ki. Amaramu, ano, amaramu, masuk baik. Ami pailam na, amne ki komen kau lalu pailam na. Ayo, sorry lah. Tadi baru makan saja. That's why. Apalah. Nanti kau 11.20 off. Bye-bye. Nanti up nama. Sorry lah. Bye-bye. Nah. Lekte parina, porta parina. Masya Allah. Amin ke bangwa leka je porta sen. Ami Google ten si debe barguri. Hai, apakah baka bye-bye? Sohil Khan. Amaramu nam Siti Nur Syarifah Syafura. Amaramu nam Muhammad Masud Rana. Gumaina? Gumaina bu. Hello. Hello. My name's Dibo. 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 Eh, ada satu. Alah, dulu kan kat Astro kita ada tengok. Dia. Dip. Dip. Okay, bye. Okay, selamat pagi. Selamat selalu. Yeah, your family. Thank you. Okay, bye-bye. Bye-bye, Baya. Waalaikumsalam. Good night. Bestnya kalau pakai cakap macam aku. Oh, ya. Yeah. Pakai cakap macam tu. Ji. Ma. Erming. Hai, kakak. Hai. Saya pergi bangal cakap macam orang bisu. Eh, cakap macam orang bisu. Oh, guna isyarat. Isyarat. Dulu masa pergi Bangladesh masa itu juga. Kakak tu mengikutai. Ami asi, amar barite, amar bahasa, amar gore. Assalamualaikum, Babi Kemona. Assalamualaikum, salam. Balu asi, Muhammad Syohid. Imran Rabbi. Assalamualaikum, Ami. Waalaikumsalam, Imran. Dulu masa saya pergi Bangladesh pun saya cakap bahasa isyarat juga. Makan. Mandi. Allah, apa salah gitu? What love? Alam. Mana cakap bye-bye tapi tak nampak. Ami sihat ke? Alhamdulillah sihat. Ayai. Kalau panggil Ami pun comel kan? Saya pergi Lukipur dua kali. Oh, Lukipur dua kali. Kakak sorry jom Aceh. Sorry ya, tak boleh join. Thank you. Babi, Bang Aris kau beja ben. Bolte pahin aku beza mu. Kintu Allah dile shoma yulet cik eja bu. Makeup lagbo na puna makeup korang lah mana ikut asal. Tumi paling sundur. Makeup korang na go, tumi emne sundur go. Samuel. Thank you. Samuel Hawk. Babi bukan babi kasa sangat tu, tak apa. Hi Rafi Shu. Tak apa. Dia janji kita faham apa dia tulis tu, apa niat sebenar dia tulis tu. Ha. Basti kutai tu marshati babi, awak marshati tu. Tapi pasti ada TV rumah. Mesti sama rumah. Our superhero comic book. Oh, you ke? Tak, apa ni Bayan ni bagi tahu. Awak tahu tak nama Masud Rana ni kan? Dekat Bangladesh ada macam legend detektif ah, ada macam komik ah, komik cerita kartun. Nama dia Masud Rana. Famous. Babi ke mana sampel asy? Apa ni banyak main-main ada. Ami. Maksud kakakku Kemona Sen Balu. Ya, famous. Azmi, kenapa tak tidur lagi? Kak tu, okay. Okay, thank you. MNA. Mahfuz. Apa Azmi dah tidur? Muhammad Mahfuz. Sudah tidur? Esok nak sekolah. Hey. Terima kasih cakap saya cantik. Thank you, thank you. Thank you so much. MD Mahfuz. Okay, Kak. Lagi seminit. Kak sama adik cantik. Oh, terima kasih. Kemana saya nanti Ami balu asin Nuru Bepari? Okay, bye-bye semua. Assalamualaikum. Okay, besok kita dah sampai. Ami cuali jamu. Kak, nanti masuk bilik jap. Okay, assalamualaikum, Alafis. Bye. Alafis, bye-bye.